Wah, ada orang jual-jual. Dek. Dek. Maya. Itu jual apa tu, Dek? Jus durian meletup. Apa? Jus durian meletup. Jus durian meletup? Ah. Wah, durian. Nak. Adik nak satu, Dek. Jus durian meletup. Berapa harga? RM4.50. Berapa? RM4.50. Bahannya RM4.50, Dek. Diskaunlah, Dek. Kasihlah RM50. Itu bukannya durian musang king pun. Durian kampung nak dekat-dekat jadi tempoyak tu adik buat air kan? Bolehlah, Dek. RM50, eh? Haa, bolehlah, Hak. Ya Allah, baiknya adik ni. Dahlah comel. Baik pula tu. Haa, ni. Ya. Nak tolong pegang, Hak? Hah? Tolong pegang. Apa ni? Hah? Macam ni ke? Ah, 5% macam ni je lah, Kak. Okey. Bismillah, Kak. Ah, dah, Kak. Dah. Ah, kulit nak balik. Ambil balik kulit. 5% Kak. Terima kasih, Kak. Datang lagi.